Baik, saya baca dulu punya teks. Dia kata suara azan yang indah nan merdu. Bahasa umur. Suara azan yang indah nan merdu menggema serta memecahkan keinginan. Itu ayat pertama. Dia kata suara azan yang indah nan merdu menggema serta memecahkan keinginan. Ada 10 perkataan. Tapi perkataan yang signifikan satu je. Azan. Azan. Apa makna azan? Azan ni tuan-tuan, makna dia ialah an-nida. Ataupun dalam fiqh dia terjemahkan sebagai al-i'da, pemberitahuan. Azan ni ialah pemberitahuan. Nak beritahu solat tu dah masuk. Dan azan ni tuan-tuan, dia agak lewat sikit berbanding solat. Sahabat dengan Nabi sembahyang, kemudian baru difardukan azan. Sebab ada sahabat yang lambat datang solat, jadi Nabi pun bincanglah kepada sahabat kerana nak azan. Kan wahyu tak turun lagi, mana nak buat? Nabi pun bincang kepada sahabat kerana nak buat. Saya dah uraikan dulu kat tuan-tuan. Tapi macam-macam lah bagi cadangan. Nanti bagi cadangan kita ketuk loceng lah. Sahabat lain kata tak boleh, Nabi kata tak boleh. Loceng ni daripada Kristian. Tilka min amalin nasara, itu amalan atau perbuatan orang Nasrani. Sahabat pula kata kita ketuk geduk lah, ketuk gendang. Kita tak boleh tilka min amali yahud, itu amalan Yahudi. Tiba-tiba datang sahabat beritahu Abdullah bin Zaid, dia kata malam tadi aku mimpi. Dia ceritalah dia mimpi macam ni, macam dua orang malaikat datang. Nabi pun kata tilka ru'yah, itu mimpi yang benar. Lepas tu datang lagi sahabat yang lain, Umar Al-Khattab pun kata, aku pun mimpi yang sama. Umar Al-Khattab dia dengar tau, tapi dia tak nak sebut, dia malu kan. Dia tunggu Abdullah bin Zaid beritahu, baru dia beritahu, oh aku pun mimpi yang sama lah ya Rasulullah. Hitung punya hitung, berbelah sahabat mimpi benda yang sama. Maka Nabi pun kata, tilka ru'ya haq, itu mimpi yang benar. Dan Nabi kata kepada Abdullah bin Zaid, Nabi kata, alfihi ala bilal fa'innahu anda mika sautan. Yang beritahu Nabi itu Abdullah bin Zaid. Bila Nabi memperakui mimpinya, dia rasa Nabi nak suruh aku lah azan ni. Tapi Nabi suruh Bilal. Alfihi ala Bilal fa innahu anda mika sautan. Nabi kata pada Abdullah bin Zaid, dari riwayat Abi Daud, Nabi kata pergi ajar kat Bilal, suruh dia azan. Dia mempunyai suara yang lebih